Hai, Assalamualaikum. Saya Puteri daripada WESTLINK GARAGE CAFE. Okey, pertama sekali Puteri nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Galeri Kereta kerana sudi datang dan review tempat kami. Kami berada di Jalan Yap Kuan Seng, ataupun kalau korang susah sangat nak cari, korang waste je WESTLINK GARAGE CAFE berdekatan dengan menara PTPTN. Okey, so hari ni Puteri nak cerita serba sedikit apa yang servis kita buat dekat sini. Sebelum tu Puteri harap korang akan stay sampai video ni habis, okey? Okey, so jom kita jalan-jalan dulu. Okey, mungkin ramai yang tak tahu apa WESTLINK and Garage ni buat dekat sini. Okey, kami menyediakan perkhidmatan pusat kecantikan kereta, makeup kereta, kafe, auto detailing dan yang paling penting, tempat kami ni sesuai untuk dijadikan sebagai tempat gathering, TT, event, any event, kereta mahupun kenduri pun boleh sebab tempat kami luas dan boleh menempatkan 100 hingga 200 biji kereta. Okey, so Puteri nak tunjuk tempat yang pertama yang ada dekat West ni. Sebelum tu, korang jangan lupa ikut SOP dan yang paling penting, scan dulu MySejahtera, okey? Tak nak kena denda kan? Okey, jom kita masuk dulu. Okey, so kita dah sampai pun dekat tempat cantikkan kereta ataupun wrapping area. Okey, dekat tangan Puteri ni ada beberapa jenis brand stiker yang kita ada. Harga-harga ni semua tertakluk kepada material, brand apa yang korang pilih. Tapi jangan risau sebab harga-harga ni semua mengikut bajet yang korang ada. Okey, so jom kita tengok apa yang diorang tengah buat sekarang. Okey, Adi, selalunya proses full wrap ni ambil masa berapa lama? Kita bergantung pada body kereta lah. Mungkin ke 3 ke 5 hari. Bergantung pada body. Kalau kata ada body work, mungkin akan makan masa. Okay, so next kita tanya soalan yang berkaitan dengan kereta juga. Okay, Anas, boleh cerita tak color code yang kita tengah buat sekarang ni? Dan kita buat warna shadow blue, full wrapping. Okay, lepas tu selain daripada full wrapping, apa lagi yang dia buat? Kereta ni dia buat full wrapping, shadow blue, di chrome dengan tinted cermin. Okay, so sekarang Puteri nak share dekat korang pula pasal filem penapis haba yang ada dekat sini. Macam yang korang boleh nampak sekarang, kereta Mercedes C43 ni baru lepas siap tinted. Okey, yang paling penting owner ni pilih package premium yang boleh heat rejection tinggi, and then yang paling penting bila kita drive kita selesa sebab tak rasa panas, and then malam pun tak terkedap dengan kegelapan tinted ni. Bagus tak bagus? Kalau korang berminat bagi tahu Puteri, okey? Okey. Next, Puteri nak ajak korang ke tempat auto detailing pula. Jom. Okey, sekarang kita dekat tempat detailing. Okey, apa yang kita buat dekat sini? Kita ada carwash, polishing, waxing, kalau nak buat ceramic coating, semua ada dekat sini. Kalau kereta banjir pun, kita ada juga servis untuk buat cuci luar dan dalam. Okey, jom tengok. Okey, macam yang korang tahu, baru-baru ni Malaysia dilanda dengan banjir yang sangat teruk. Efek dekat beberapa kawasan dekat KL, Melaka dan banyak-banyak negeri lain lagi. Okey, so owner daripada Shah Alam menyerahkan 100% kepercayaan kepada WESTLINK GARAGE CAFE untuk selamatkan Proton Iris kesayangan owner. Okey, jom kita tengok apa yang WESTLINK GARAGE CAFE dah buat. Tengok. Okay, so sementara tunggu kereta korang siap wrapping, tinted ataupun detailing, tak payah susah-susah nak pergi jauh-jauh. WESTLINK Garage CAFE ada sediakan kafe untuk korang lepak, chill-chill sambil tunggu kereta tu kan. Yang paling penting family friendly, which is anak-anak pun sesuai untuk bawa masuk dan makan di sini. Jom.
Okey, macam yang korang tengok sekarang, dekat tangan waiter kita ni ada apa orang kata signature dishes. Yang terbaik dekat sini iaitu crispy chicken melted cheese. Selain daripada itu juga kita ada makanan Asian food macam asam pedas, masak lemak, nasi ayam dan macam-macam lagi. Okey, jom. Nak tahu air apa pula yang ada dekat sini? Kita pergi dekat bar. Kan, dekat sini juga WESTLINK GARAGE CAFE ada menyediakan minuman sejuk, panas, juices dan juga kopi. Okey, kalau korang rasa haus-haus nak minum je pun boleh, tak nak makan pun tak apa. Okey, yang paling penting dekat kafe ni ruangan dia sangat selesa, ada aircon, family friendly. Dan sesuai untuk buat gathering, macam kalau nak buat kenduri pun boleh dekat sini sebab kapasiti kita orang dekat sini boleh menempatkan 100 hingga 200 packs per orang kata per masuk lah. So kalau korang nak datang dekat sini nak buat apa-apa servis boleh waste je WESTLINK GARAGE CAFE ataupun follow IG kami WESTLINK GARAGE _CAFE_. Facebook pun sama, dan yang paling penting boleh call Puteri nak buat apa-apalah, nak booking, nak order makanan 013 508 1881. Ingatkan dah habis dah dekat bawah, rupanya tak habis lagi kan. Okey, sekarang ni Puteri berada dekat rooftop WESTLINK GARAGE CAFE. Apa yang ada dekat rooftop ni, kita boleh makan waktu malam-malam. Kalau makan siang-siang memang panas Okey, lepas tu korang boleh chill-chill, lepak-lepak sambil tengok view KLCC. Yang paling penting untuk smoker dekat luar sana, dekat atas rooftop ni boleh shisha tau. Kita akan sediakan tempat shisha. So korang tak payahlah nak shisha kat bawah. Dekat atas ni tak sesuai untuk family friendly lah. Okey. Yang paling penting Puteri nak tunggu korang semua datang sini jumpa Puteri, cakap ni Puteri yang dekat Galeri Kereta tu kan. Yang tu. Okey, jangan lupa datang sini. WhatsApp Puteri ataupun call Puteri nombor yang tadi Puteri dah share. Follow IG untuk more updates, dan yang paling penting subscribe dan like lah video ni untuk menambahkan viewers Galeri Kereta. Gitu. Okey, bye bye.